Alhamdulillah, progres DSA 2020 yang akan bermula pada 20 sampai 23 April tahun 2020 adalah sudah berjalan lancar di mana dari segi penyertaan daripada syarikat-syarikat pempamer tempatan dan juga antarabangsa amat menggalakkan. Jadi pihak kami menduga yang pameran ini insyaAllah akan menjadi lebih besar daripada yang sebelumnya dan lebih baik lagi. Baik disebabkan dari segi juga daripada penyertaan delegasi-delegasi antarabangsa yang mana telah pun kami jemput, ada yang telah pun memberi confirmation untuk hadir. Salah satu delegasi yang kami berbangga untuk mendapat ialah delegasi daripada Saudi Arabia, di mana putera raja Saudi Arabia sendiri, menteri pertahanannya akan hadir pada pameran kami yang akan datang. Jadi selain daripada delegasi Saudi Arabia, kami juga anticipate delegasi pada seluruh negara ASEAN yang akan menghantar banyak penyertaan ataupun kumpulan untuk datang melawat ke pameran kami. Ke seluruh 10 negara ASEAN akan turut hadir. Begitu juga daripada negara-negara daripada Middle East dan juga negara-negara di sebelah Eropah dan juga Afrika. Okey, selain daripada pameran, semasa DSA nanti akan juga berlangsung conference yang kami namakan Cyber Conference. Cyber Conference ini adalah hasil kolaborasi di antara Universiti Pertahanan Malaysia dan juga pihak Sekretariat Kementerian Dalam Negeri. Jadi beberapa segmen telah pun dikenal pasti ataupun dirancang untuk diadakan. Conference akan mengambil mungkin 2 hari, ya, 1 hari setengah. Selain daripada conference, kita juga akan adakan segmen-segmen lain seperti contohnya segmen cyber pavilion, segmen drone, begitu juga battlefield healthcare dan juga segmen seterusnya untuk segmen yang menjurus kepada what they call this security segment or national security segment, di mana penyertaan banyak daripada homeland security agencies. Di sana mungkin kita dapat melihat banyak pempamer-pempamer yang akan menunjukkan kelengkapan-kelengkapan terkini yang bersesuaian untuk kegunaan homeland security agencies. Jadi pada pendapat kami, insyaAllah pameran kali ini akan mendapat sambutan yang amat menggalakkan dan baik.